Pakai laser ni. Ah, cepat. Okey, cepat ABC. W, S, Y, Z. Yeah, pandai. Ina tengok, ina tengok cerita satu dua lah. Ina tengok ABCD lah. Ina tengok cerita ABC lah ya. Kita ABC. Boleh, boleh, pandai. Yeah, isu belajar dulu dekat situ. Ya, tak apalah, boleh je. Aku Google pun boleh belajar ABC. Cuba nak buat ABC lagi cepat. Nanti ayah tunjuk sini kat sini, tak nampak. Kat sini. Ah, pegang. Okey, mana A, mana A? A, B, C, D, E. Mana A? F, G, S, I, K, K, R, N, O, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, S, Y, Z. Lagi, lagi, one more. Lagi satu last, nanti ya. Mana tunjuk? Sebelah dia. B. Tu apa? C. Ah, tu? B. Tu? Tu apa? A. E. E. F mana F? F ni. G? G ni. H? Ni. Sebelah dia? Ya, kalau A bentuk macam ni. Lagi dengan bentuk ni. I mana I? Kalau I bentuk macam ni. Ni I. I. Sebelah dia apa? Sebelah dia. Sebelah ni macam. Orang apa? J. J. Tu sebelah dia? Ni? Green. K. K. J. L. L. No. M. M. No. N. N. O. O. Tu apa? B. B. Q. R. S. T. U. V. Dan baju R. Y.